Malaysia. Seramai 20 pasangan pengantin orang asli beragama Islam dinikahkan secara beramai-ramai sempena program nikah perdana di Kampung Pasir Linggi, Pos Lebir Gua Musang Kelantan baru-baru ini. Program tahunan yang dianjurkan oleh Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan MAIK dengan Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Kelantan dan Jabatan Kemajuan Orang Asli Jakua itu berjaya menghimpunkan masyarakat orang asli beragama Islam yang pertama kali berkahwin mengikut syariah. Pada majlis yang diadakan secara sederhana ini, seramai 6 pasangan pengantin dari Kampung Areng 5 dan 14 pasangan dari Kampung Pasir Linggi di Pos Lebir itu berumur antara 17 hingga 46 tahun dinikahkan. Mereka dinikahkan oleh jurunikah bertauliah yang diketuai oleh Pegawai Agama Jajahan Gua Musang, Encik Osman Ibrahim. Perkara pertama untuk kita memberitahu perkahwinan sebenarnya dalam Islam, ini keadaan dia tanggungjawab. Jadi secara tidak langsung, mereka yang mungkin rasa malu akan tahu bahawa tak susah sangat dengan lafaz sahaja. Yang kedua, kita nak supaya silaturahim di antara kita sendiri daripada da'i pendakwah dapat bersama dalam satu program. Dan yang terakhir, kita memang ada satu peruntukan fisabilillah daripada pembayar wang zakat. Maksudnya kita tunaikan perkara ini dan diketahui oleh mereka sama ada di negeri Kelantan ataupun di luar. Sementara itu, pengantin paling muda Zaiman Zul, 17 tahun, bersama pasangannya Siti Ani Yahya, 17 tahun, dari Kampung Ari 5, bersyukur apabila mereka dinikahkan bersama 19 pasangan lain. Katanya dia sudah tidak sabar untuk memikul tanggungjawab sebagai suami selepas beberapa tahun berkenalan dengan teman sekampungnya itu. Rasa gembira, lepas itu rasa happy lah. Macam-macam lah rasa. Rasa seronok lah. Saya rasa syukur lah pada berdebar semua. Berdebar rasa nak kahwin dan nak akad nikah tadi. Rasa berdebar juga lah. Kurang ajar tak awak untuk nak jawab tu macam mana? Lepas tu lepas dikahwin ni macam mana nak urus keluarga? Adalah. Ada juga. Ada yang ajar. Mampu nak kahwin? Tak ada percuma ini? Yang ni ke okey lah. Pasal dia kahwin ramai-ramai kan. Sebelum ni pernah ada niat nak kahwin? Memang ada niat. Memang ada niat lah. Tapi sebab dia nak kahwin tu sebab apa? Sebab kewangan ataupun sebab nak tunggu nikah ramai-ramai? Duit tak cukup ke macam mana? Duit tak cukup lah. Okay. Tak minta banyak ke? Tak ada lah. Dah kahwin belum? Belum ni. Belum. Sebelum ni dah tak dah kahwin? Belum. Belum juga yang pertama kali. Daripada Majlis Agama Islam, waktu dia memberitahu kita nak kahwin semula, maka saya pun suruh juga nak kahwin semula. Maka saya pun setujulah apa yang dibuat oleh pihak Majlis Agama Islam. Kiranya sebelum ni awak kahwin awak bukan Islam? Sebelum ni kahwin adat biasalah, adat saya orang asli aja. Tapi bukan Islam. Bukan Islam lah. Mana yang tak? Agamanya macam mana? Agama kita dulu. Agama, bukan tak masuk Islam lagi lah tadi tu. Masa tu kita belum masuk Islam. Kita dah masuk Islam. Dah masuk Islam. Maknanya kita pun masuk cara kahwin cara Islam pula. Macam mana? Dulu kita kahwin secara kita. Sekarang ni cara Islam. Secara Islam. Selain acara kenduri makan, masyarakat kampung turut membuat persembahan nasyid dan dikir barat. Pasangan pengantin yang diraikan turut mendapat wang tunai RM200, hamper dan sijil kahwin.